Assalamualaikum. Okay, video kali ni saya buat tutorial tentang problem dengan Android box ni. Okay, kita perhatikan kat sini kan. Tengok apa jadi. Contohnya kalau saya masuk di Play Store kan. Ha, tengok. Dia akan jadi bling-bling. Kejap hitam. Kejap okay. Lepas tu kalau ni tak apalah, saya tengah cari app. Kalau korang tengah tengok movie kan. Tengok TV. Setiap 30 second dia akan jadi gini, hitam. Lepas tu jadi hitam bling-bling. Punca dia adalah sebabkan power supply ni. Power supply ni dekat Android box ni. Orang kena beli power supply yang baru. Power supply apa? Power supply 5 volt. Ni. Okay. Lepas tu kat, lepas beli tu korang cucuk baru, memang dah okey dah. Tu lah solusi dia. Okay, thank you.